Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua pelajar yang disayangi. Baiklah, kita teruskan pelajaran kita pada hari ini. Dalam kelas yang sebelumnya, Cikgu sudah ajar cara menulis email. Cikgu harap semua pelajar sudah kuasai format email itu bagaimana dan cara membina, perenggan, dan mengawal patah perkataan dalam penulisan karangan bahagian E. Jadi pada hari ini kita akan membuat latihan pengukuhan format yang sama, yaitu menulis email. Tapi kali ini cikgu fokuskan cara untuk mengeluarkan ide, supaya karangan kamu itu tersusun dan huraiannya pun baik. Jadi pada hari ini cikgu akan ajar cara menulis rangka karangan. Sebab rangka karangan ini sangat penting sebagai panduan kamu menulis karangan, supaya karangan kamu itu karangan yang baik, menarik, dan tidak lari daripada tajuk. Baiklah, kita baca dulu tugasan kita pada hari ini. Rakan Anda ingin mengetahui langkah-langkah mengawal penyakit berjangkit. Oke, baiklah, cukup pilih tajuk ini sebab tajuk ini sangat berkaitan dengan situasi yang kita hadapi sekarang. Berdasarkan bahan di bawah, tulis email tersebut selengkapnya. Panjang email Anda hendaklah antara 150 hingga 200 patah perkataan. Baik, kita sudah ada bahan rangsangan di sini. Langkah-langkah mengawal penyakit berjangkit. Ada 3 semuanya. Menjaga kebersihan diri, menghapuskan tempat pembiakan hewan pembawa penyakit, dan mengetatkan syarat kemasukan pelancong asing. Mari kita tulis rangka karangannya. Baik, seperti biasa, rangka yang pertama kita perlu buat ialah pendahuluan. Pendahuluan ini dalam email ada 3 perkara. Perkara 1 bertanya kabar, perkara 2 situasi semasa, situasi semasa, dan perkara 3 tugasan. Jadi tiga perkara ini perlu ada di dalam perenggan pendahuluan kita. Baik, perkara 1 bertanya kabar, berikanlah salam, tanya kabar, dan beritahu status kesehatan diri. Contohnya, kamu boleh rujuk semula video pengajaran cikgu yang sebelum ini. Perkara 2, mesti ada situasi semasa. Macam mana atau bagaimana kita mendapatkan situasi semasa ini? Kita perlu tanya kepada diri kita sendiri. Apakah situasi penyakit berjangkit pada masa ini? Baik, apa situasinya sekarang? Situasinya sekarang sangat membimbangkan. Oke, dalam menulis rangka karangan, kamu tidak perlu tulis ayat yang panjang seperti ini. Nanti masa kamu itu habis untuk membuat rangka karangan saja. Jadi masa mengarang kamu itu sudah singkat. Jadi ini contoh ayat yang agak lengkap, tapi masih boleh dikembangkan. Oke, biasanya kalau dalam menulis rangka karangan itu kita sangat ringkas saja. Cukup dengan begini, membimbangkan. Tapi juga bagi sedikit huraian supaya kamu tahu perkara apa yang membimbangkan itu. Oke? Tapi dalam rangka kamu sudah paham sesuatu situasi itu, kamu ringkaskan saja. Tidak perlu buat ayat yang panjang begini. Oke? Cukup dengan frasa yang kamu paham dan kamu boleh hurai nanti. Sangat membimbangkan. Terutamanya COVID-19 inilah yang semakin sukar dikawal. Bukan itu saja, banyak lagi penyakit berjangkit yang lain seperti kolera, satu lagi dengue. Ya, itu penyakit-penyakit berjangkit yang berbahaya dan menular. Jadi kita harus kawal. Oke, setelah ada situasi semasa, kita akan masukkan tugasan. Tugasan ini penting supaya kamu punya karangan itu tidak keluar daripada tajuk. Jadi tanya apa kehendak soalan? Kehendak soalan ialah
Dia minta kita tulis email, langkah-langkah mengawal penyakit berjangkit. Langkah-langkah mengawal penyakit berjangkit. Jadi setelah ada rangka ini, kita akan gabungkan perkara 1, perkara 2, dan perkara 3 menjadi satu perenggan yang lengkap. Baiklah, cukup tahu kamu faham cara membuatnya, cukup tahu kamu faham cara untuk menggabungkan ini. Buat ayat yang gramatis dan yang menarik, kemudian baru gabungkan semua ini menjadi satu perenggan pendahuluan yang lengkap. Nanti contohnya, kalau kamu masih kurang paham, kamu boleh merujuk video pengajaran Cikgu sebelum ini tentang cara mudah menulis email itu. Kamu boleh ulang berkali-kali sehingga kamu paham bagaimana cara untuk menggabungkan ini. Oke? Biasanya kita gabungkan semua perkara ini dengan menggunakan penanda wacana. Oke, dalam nota kamu juga Cikgu sudah berikan penanda wacana yang boleh digunakan untuk menghubungkan semua perkara ini supaya menjadi satu perenggan yang lengkap. Baik, sekarang kita pergi ke isi yang pertama. Oke, apakah langkah mengawal penyakit yang pertama? Sudah dinyatakan di dalam bahan rangsangan tadi, menjaga kebersihan diri. Oke, cukup seringkas ini saja. Perkara 2, huraian. Oke, kita perlu ada huraian. Bagaimana mendapatkan huraian? Tanya, mengapakah amalan menjaga kebersihan diri dapat mengawal penyakit berjangkit? Sebab kuman yang melekat pada tubuh dapat dihapuskan. Tapi nanti di dalam rangka karangan yang kamu tulis dalam buku, tidak perlu sepanjang ini, jika ulang lagi, nanti kamu habiskan masa untuk menulis rangka sahaja. Cukup dengan frasa yang kamu paham. Kuman dihapuskan. Kenapa menjaga kebersihan diri? Kuman dihapuskan. Oke, ayat yang lebih panjang seperti ini. Tapi ayat ini masih boleh dikembangkan. Pelajar boleh kembangkan, tapi pastikan karangan itu tidak melebihi 200 patah perkataan. Perkara yang ketiga, kita perlu berikan contoh. Oke? Apakah contoh amalan menjaga kebersihan diri? Oke? Kerap membasuh tangan, mandi menggunakan sabun pembasmi kuman. Oke, dalam rangka karangan ditulis dalam buku cukup begini sahaja. Ya. Jadi ketiga-tiga perkara ini kita akan hubungkan menjadi satu perenggan isi yang lengkap. Oke. Kita boleh bina di dalam 3 bentuk ayat, perenggan yang mengandungi 3 ayat, ataupun kita gabungkan menjadi 2 ayat. Oke, ikut situasi, ya. Coba kawal itu penggunaan ayat, tetapi pastikan jelas dan gramatis dan menarik, ya. Yang ini kita gabungkan nanti. Isi yang kedua, apakah langkah mengawal penyakit yang kedua? Oke, menghapuskan tempat pembiakan hewan pembawa penyakit. Oke, kemudian kita huraikan. Mengapakah aktiviti menghapuskan tempat pembiakan hewan pembawa penyakit dapat mengawal penyakit berjangkit? Sebab apa? Hewan pembawa penyakit itu dapat dihapuskan dan tidak membiak. Kayak contoh, apakah contoh aktiviti menghapuskan tempat makan hewan pembawa penyakit? Kita bersihkan pasu, bersihkan pusat pembuangan sampah, membersihkan longkang. Sebab tempat-tempat ini adalah tempat pembiakan nyamuk Aedes dan tikus yang membawa penyakit. Baik, boleh paham? Jadi nanti ketiga-tiga perkara ini akan digabungkan menjadi perenggan isi yang kedua, yang lengkap. Baik, perkara yang ketiga, isi yang ketiga. Oke. Apakah isi yang ketiga? Dalam bahan rangsangan katanya mengatakan syarat kemasukan asing. Kemudian kita cari huraian, kita huraikan. Kenapa perlu ketatkan syarat kemasukan nih? Oke. Kenapa memperketat syarat kemasukan pelancong asing dapat mengawal penyakit berjangkit? Sebab kita dapat pastikan
tiada pelancong yang membawa penyakit berjangkit memasuki negara kita. Ini pelancong bergejala tidak dibenarkan masuk. Sama saja maksudnya ini. Yang ini cikgu ringkaskan. Oke. Dan kita berikan contoh. Oke, apa contoh syarat yang perlu diikuti? Yang satu, buat lapisan kesehatan di pintu masuk negara. Kalau sehat, kita benarkan melancong di negara kita. Kalau tidak sehat, kita tidak benarkan masuk. Baik, dan yang terakhir ialah kesimpulan. Oke, kesimpulan pun ada 3 perkara juga. Perkara yang pertama, kesimpulan keseluruhan. Macam mana mau dapat nih? Kita tanya, apakah yang Anda dapat simpulkan daripada huraian di atas? Setelah kita baca huraian di atas, ya, kita tahu penyakit-penyakit ini mendatangkan mudarat kepada masyarakat. Kalau dalam buku cukup tulis setakat membawa mudarat. Perkara kedua, kita cadangkan. Apakah yang Anda dapat cadangkan berkaitan dengan perkara di atas? Oke, kamu cadangkanlah. Semua orang berganding bahu. Ibarat aur dengan tebing. Tahu ke bukit sama daki, keluar sama dituruni. Untuk menangani penyakit berjangkit. Oke, kemudian yang terakhir, kesan cadangan. Apakah kesan cadangan ini? Kesannya penyakit dapat dikawal, kesehatan masyarakat terjamin. Oke? Baiklah, inilah cara mudah untuk menulis rangka karangan. Daripada rangka ini, cikgu pasti kita dapat menghasilkan satu karangan yang baik tersusun. Jangan lupa peribahasa yang sesuai, masukkan di mana-mana bahagian. Ya, kamu boleh rujuk buku ataupun bahan dari internet untuk mendapatkan peribahasa-peribahasa yang sesuai dengan karangan ini, dengan tema kita pada hari ini. Baiklah, jadi cikgu minta supaya semua pelajar akan menyiapkan rangka karangan yang ringkas, kemudian hasilkan satu karangan yang lengkap. Tulis semua email yang lengkap tentang tugasan kita pada hari ini. Sekiranya tidak paham, bolehlah menghubungi cikgu nanti. Baik, kita bertemu lagi dalam kelas yang akan datang.